Ini ialah tragedi pertemuan dua pesawat antara yang terburuk pernah direkodkan. Tragedi Charkhi Dadri, India. Tragedi ini melibatkan dua identiti dalam dunia penerbangan. Penerbangan Saudia 763 dan Kazakhstan Airlines Flight 1907. Saudia Flight 763 berlepas dari Delhi sebagai sebahagian daripada perkhidmatan penumpang antarabangsa Delhi Dhahran Jeddah yang dijadualkan dengan 312 orang di atas kapal. Anak kapal dalam penerbangan ini terdiri daripada Kapten Khalid Al-Shubaili berusia 45 tahun, pegawai pertama Nazir Khan berusia 37 tahun dan jurutera penerbangan Ahmad Idris berusia 33 tahun. Al-Shubaili ialah seorang juruterbang veteran dengan 9,837 jam penerbangan. Penerbangan 1907 Kazakhstan Airlines merupakan sebuah pesawat Ilyushin Tu-76TD dengan pendaftaran UN 76435 telah menaiki perkhidmatan kata dari lapangan terbang antarabangsa Simken ke Delhi. Anak kapal terdiri daripada Kapten Alexander Robertovich Cherepanov berusia 44 tahun, pegawai pertama Ermak Kozabmetovich Zangirov berusia 37 tahun, jurutera penerbangan Alexander Alexandrovich Chuprov berusia 50 tahun, Navigator Zahanbek Duisonovich Arikpavev berusia 51 tahun dan operator radio Igor Alexeyevich Rab berusia 41 tahun. Cherepanov sangat berpengalaman dengan 9,229 jam penerbangan. Dalam cerita ini, kita akan fokus kepada seorang pegawai pengawal penerbangan VK Data. Astrolab membawa anda tragedi Charkhi Dadri 1996. Sebelum tu jangan lupa subscribe Astrolab dan on loceng notifikasi anda. Assalamualaikum dan salam angkasa dari Astrolab. Sekilas fakta, ini ialah VK Data, seorang pengawal trafik udara yang telah berkhidmat selama 16 tahun di Menara Kawalan Delhi. Matanya tertumpu pada cahaya hijau terang yang terpancar daripada skrin radar tiub sinar katod. Peralatannya agak usang. Ia mampu mengesan kelajuan dan arah pergerakan pesawat tetapi langsung tidak dapat mengesan altitude. Pada skrin itu, dua titik bercahaya sedang bergerak saling menghampiri. Pada monitor VK, lintasan yang selamat dan pertumbungan yang membawa bencana kelihatan sama saja. Beliau perlu mengira altitude setiap pesawat sepenuhnya di dalam fikirannya sendiri. Kedua-dua titik itu akhirnya bertemu menjadi satu pancaran cahaya yang menyilaukan. Kemudian, tiada apa-apa. Lengan radar berputar sekali lagi tetapi skrin itu kosong. Pada ketinggian 14,000 kaki di atas bumi, sesuatu yang tidak pernah dibayangkan telah berlaku mencatatkan pertumbungan udara paling dahsyat dalam sejarah penerbangan. Jam menunjukkan pukul 6.39 petang. Penerbangan Saudi Arabian Airlines 763 berlepas dari Delhi. Sebuah Boeing 747 yang besar membawa seramai 312 orang. Pesawat itu dikendalikan oleh Kapten Khalid Al-Shubaili bersama pegawai pertama Nazir Khan. VK memberikan kebenaran kepada mereka untuk mendaki dan mengekalkan altitude 14,000 kaki. Dari arah bertentangan pula muncul penerbangan Kazakhstan Airlines 1907, sebuah pesawat kargo Ilyushin Tu-76. Pesawat pengangkut berat bertaraf ketenteraan yang membawa 37 orang. Kedua-dua pesawat berkongsi laluan udara G542. Laluan itu berfungsi sebagai sebuah tiub tunggal yang tidak kelihatan tergantung di langit. Ia merupakan satu-satunya laluan yang membolehkan pesawat komersial masuk atau keluar dari ibu negara. Pesawat penumpang yang berlepas dan pesawat berat yang masuk terpaksa berkongsi lorong udara yang sangat sempit, hanya beberapa batu saja lebarnya. Tentera Udara India mengawal siap ruang udara lain di sekeliling kawasan tersebut atas faktor keselamatan negara. Keseluruhan sistem ini bergantung sepenuhnya kepada satu ruang kosong setinggi 1,000 kaki.
sebagai pemisah antara pesawat bersamaan kira-kira ketinggian sebuah bangunan pencakar langit 70 tingkat. Di dalam kokpit pesawat Kazakhstan, struktur tugas dibahagikan antara mengendalikan pesawat dan berkomunikasi. Kapten Alexander Cherepanov memegang kuk kawalan pesawat yang berat. Operator radio Igor Red memakai set kepala komunikasi. Peraturan penerbangan antarabangsa mewajibkan penggunaan bahasa Inggeris, namun Cherepanov tidak boleh bertutur dalam bahasa itu. Igor pula duduk di bahagian tepi kokpit, terasing secara fizikal daripada panel instrumen utama. Beliau tidak mempunyai altimeter untuk menyemak altitude pesawat. Bagi merapatkan jurang antara sistem pesawat buatan Soviet dan piawaian antarabangsa, beliau bergantung kepada keping carta kertas. Carta itu digunakan untuk menukar arahan menara kawalan daripada unit kaki kepada meter secara manual. VK sedang duduk di dalam kawalan pendekatan Delhi yang malap. Matanya masih tertumpu pada dua titik bercahaya yang bergerak melintasi skrin radar. VK menekan suis mikrofon plastik. Beliau mengarahkan Kazakhstan 1907 supaya mengekalkan altitude 15,000 kaki. Kemudian beliau menunggu. Tinggi di langit, Igor mendengar arahan itu dalam bahasa Inggeris. Beliau melihat carta kertasnya. Beliau menterjemahkan angka tersebut ke dalam bahasa Rusia di dalam fikirannya. Kemudian beliau menyampaikan arahan itu dengan kuat kepada juruterbang melalui sistem intercom yang bising. Juruterbang mematuhi arahan tersebut. Beliau menarik kuk kawalan yang berat ke belakang bagi menghentikan penurunan altitude. VK terus memerhatikan skrin radar. Beliau mengetuk pensel grisnya pada konsol. Beliau memeriksa jalur kertas penerbangan 15,000. 14,000. Beliau bergantung sepenuhnya kepada suara-suara yang kedengaran melalui pembesar suaranya. Igor melaporkan bahawa mereka telah mencapai altitude 15,000 kaki. Namun bacaan altimeter analog di dalam kokpit pesawat Soviet menunjukkan sesuatu yang berbeza. Tidak lama kemudian mereka memasuki satu kawasan awan tebal yang menghalang sepenuhnya cahaya dari luar. Cermin hadapan kokpit bertukar menjadi dinding putih yang rata dan tidak menampakkan apa-apa. Pergolakan udara yang kuat menggegarkan kedua-dua pesawat. Para juruterbang hanya mampu meronong ke dalam ruang putih pekat yang gelap. Mereka tidak dapat melihat walaupun muncung pesawat sendiri. Apatah lagi sebuah pesawat lain yang sedang menghampiri secara bertentangan. Sistem moden pengelakan pelanggaran menggunakan komputer untuk mengesan kemungkinan pertembungan sebelum ia berlaku. Namun begitu, baik Boeing milik Saudi maupun Ilyushin milik Kazakhstan tidak dilengkapi dengan teknologi tersebut. VK menggerakkan jarinya yang sedikit menggeletar merentasi permukaan kaca monitor radar. Jarak antara kedua-dua pesawat semakin mengecil. Beliau menekan butang pemancar. Beliau memberi amaran tentang trafik di hadapan. Beliau memaklumkan bahawa sebuah Boeing Saudi sedang menghampiri mereka secara terus pada altitude tepat 14,000 kaki. Beliau meminta mereka melaporkan sekiranya mereka dapat lihat pesawat tersebut. Di dalam kokpit Kazakhstan yang bergegar hebat, Igor mendengar amaran itu dalam bahasa Inggeris. Tekanan fizikal yang melampau menyebabkan keseluruhan prosedur penterjemahan mula menjadi huru-hara. Cherepanov tidak menunggu Igor menyampaikan arahan baru kepadanya. Beliau hanya mendengar angka 14,000. Beliau menganggap itulah altitude baru yang diwajibkan oleh menara kawalan. Lalu beliau menolak kuk kawalan yang berat ke hadapan. Pesawat itu tidak lagi sekadar hanyut menurun. Cherepanov kini dengan sengaja memulakan penurunan kuasa terus ke altitude 14,000 kaki. Tanpa disedarinya, beliau sedang menghalakan 40 tan besi tepat ke dalam bangunan pencakar langit udara yang tidak kelihatan itu. VK mendengar bunyi desiran elektronik daripada pembesar suara. Igor menekan pemancarnya dan mengesahkan panggilan tersebut. VK menghembus nafas perlahan. Bahunya jatuh sedikit, tanda lega. Beliau terus menjejaki kedua-dua titik pada skrin. Kedua-duanya bergabung menjadi satu pancaran cahaya hijau yang menyilaukan pada radar dua dimensi itu. Beliau memerhatikan lengan radar yang terus berputar. Cahaya hijau terus berpusing mengelilingi paparan. Ia melintasi tepat di atas titik yang telah bergabung tadi. Apabila ia berlalu, yang tinggal hanyalah skrin hitam yang kosong. Di sebalik kegelapan itu, pada ketinggian 14,000 kaki di atas bumbung menara kawalan, jambatan udara yang tidak kelihatan itu akhirnya runtuh. Di dalam kokpit Kazakhstan yang bergoncang dengan ganas, Igor membuka tali pinggang keledanya. Beliau membongkok ke hadapan, meninggalkan tempat duduk operator radionya yang terasing. Beliau melihat melepasi bahu jurutera penerbangan. Matanya tertumpu pada altimeter mekanikal di panel juruterbang.
Jarum altimeter analog itu berada hampir pada bacaan 14,000 kaki. Sedangkan carta penukaran yang dilaminasi jelas menunjukkan bahawa mereka sepatutnya berada pada altitude 15,000 kaki. Jantung Igor berdegup kencang menghentam dadanya. Beliau menjerit ke arah mikrofon intercom. Beliau mengarahkan Kapten Cherepanov supaya segera menarik pesawat naik. Beliau menjerit supaya mendaki ke paras penerbangan 150. Cherepanov menggenggam kuat laju kawalan pesawat yang berat dalam keadaan keliru. Bunyi bising di dalam kokpit amat memekakkan telinga. Beliau langsung tidak pasti apakah altitude sebenar yang telah diarahkan. Beliau tidak menarik pesawat naik. Pesawat kargo berat itu terus mengekalkan penurunannya. 3 saat sebelum pelanggaran, lapisan awan putih pekat itu tiba-tiba terkoyak. Sebuah Boeing 747 yang besar muncul dari dalam kabus tepat di hadapan muncung pesawat Soviet. Cherepanov menarik laju kawalan sekuat hati sehingga rapat ke dadanya. Namun dengan kadar penutupan gabungan sekitar 900 batu sejam, hentaman fizikal itu berlaku dalam masa kurang daripada 1/10 saat. Di bawah, di menara kawalan, VK tidak mendengar sebarang letupan. Beliau juga tidak merasai sebarang gelombang kejutan. Apa yang dilihatnya hanyalah lengan radar analog yang terus berputar. Radar utama memerlukan objek logam yang besar dan padu untuk memantulkan gelombang radionya kembali ke antena. Namun objek-objek di langit itu kini bukan lagi objek yang padu. Ia telah bertukar menjadi ribuan serpihan yang bertaburan sedang menjunam ke bumi. Sebuah pesawat tentera udara Amerika Syarikat C-141 Starlifter sedang terbang di laluan udara yang sama. Kapten Timothy Place mengendalikan pesawat tentera itu. Beliau memandang keluar melalui cermin hadapan kokpit. Beliau memasuki lapisan awan putih yang pekat, menjangkakan akan melihat Boeing Saudi mendaki menembusi cuaca di hadapannya. Sebaliknya, ruang putih itu tiba-tiba menyala. Place lihat satu cahaya jingga yang amat terang mengembang dengan ganas di dalam kabus. Itulah satu-satunya pengesan visual bahawa pelanggaran telah berlaku. Di menara kawalan, suasana menjadi sunyi sepenuhnya. VK merenung monitor yang kosong. Beliau berdoa agar semuanya hanyalah kerosakan perkakasan. Beliau mengetuk pensel grisnya pada konsol sambil menunggu putaran radar yang seterusnya. Lengan radar terus berputar. Skrin itu tetap hitam. Kemudian pembesar suara radio di atas kepalanya tiba-tiba berbunyi. Suara Kapten Place kedengaran jelas, menembusi bunyi statik. Beliau melaporkan satu letupan. Beliau melaporkan 2 berbola api sedang menjunang keluar dari dasar awan. Dadanya seolah-olah berhenti bergerak. Dengan kedua-dua tangannya yang menggigil, beliau mencapai mikrofon. Saudi 763, Delhi. Adakah anda menerima? Tiada jawapan. Beliau menarik nafas dalam-dalam. Suaranya mula bergetar. Kazakhstan 1907, laporkan kedudukan anda. Tiada jawapan. Saudi 763, Kazakhstan 1907, Delhi. Beliau terus merenung skrin hitam itu. Beliau meminta arah penerbangan. Beliau meminta altitude. Beliau kini menjerit ke dalam mikrofon. Perlahan-lahan, hakikat sebenar mula meresak ke dalam fikirannya. Kedua-dua pesawat itu sudah tidak lagi terbang. Apabila berbola-berbola api itu akhirnya malap di atas kawasan sawah gelap Haryana, bangkai 2 gergasi udara itu bertaburan merentasi beberapa batu tanah pertanian. Kesunyian yang menyusul selepas itu terasa amat berat dibebani kehilangan 349 nyawa. Peristiwa itu kekal sebagai pelanggaran udara paling dahsyat dalam sejarah penerbangan. Namun kengerian sebenar hanya terbongkar selepas para penyiasat berjaya mendapatkan perakam data penerbangan. Kotak hitam menceritakan kisah 2 pesawat yang seolah-olah beroperasi dalam 2 dunia yang berbeza. Data daripada Boeing 747 milik Saudi sangat konsisten. Pesawat itu telah mendaki ke altitude 14,000 kaki dan mengekalkan paras tersebut tepat seperti yang diarahkan sambil terbang di laluan yang lurus menuju destinasinya. Ia merupakan satu penerbangan yang sempurna sehinggalah mili saat terakhir sebelum hentaman berlaku. Namun begitu, data daripada Ilyushin Tu-76 milik Kazakhstan mendedahkan kronologi yang penuh huru-hara. Data altimeternya menunjukkan satu penurunan altitude yang berterusan tanpa kebenaran. Sesuatu yang langsung tak sepatutnya berlaku. Siasatan akhirnya tertumpu kepada apa yang dikenali sebagai perangkap sistematik. Di dalam kokpit pesawat Kazakhstan,
instrumen utama juruterbang menggunakan unit meter. Sebaliknya, Menara Kawalan Delhi mengeluarkan semua arahan menggunakan unit kaki. Data menunjukkan bahawa ketika Igor memaklumkan kepada Menara Kawalan bahawa mereka sedang mengekalkan altitude 15,000 kaki, Cherepanov sebenarnya sedang mengemudi pesawat menuju altitude yang bersamaan dengan 14,000 kaki mengikut tafsirannya terhadap penukaran unit tersebut. Tragedi Charkhi Darri telah mengubah secara menyeluruh peraturan penerbangan dunia. Melalui satu langkah bersejarah, India menjadi negara pertama di dunia yang mewajibkan setiap pesawat komersial yang memasuki ruang udaranya dilengkapi dengan TCAS atau Traffic Collision Avoidance System. Teknologi ini membolehkan pesawat berkomunikasi sesama sendiri melalui transponder. Sistem tersebut mengeluarkan arahan automatik untuk mendaki atau menurunkan altitude, sekaligus menghapuskan kebergantungan sepenuhnya kepada arahan pengawal trafik udara atau penterjemah. Selain itu, tragedi ini turut memaksa lapangan terbang Delhi menjalani naik taraf teknologi secara besar-besaran. Radar utama yang lama digantikan dengan Secondary Surveillance Radar, iaitu radar yang memaparkan tag digital bagi setiap sasaran pada skrin, termasuk altitude tepat setiap pesawat secara masa nyata. Ini membolehkan pengawal trafik udara seperti VK mengetahui altitude sebenar setiap pesawat tanpa perlu bergantung kepada laporan suara daripada juruterbang. Akhir sekali, International Civil Aviation Organization (ICAO) turut memperketatkan syarat penguasaan bahasa Inggeris bagi semua juruterbang bagi mengendalikan penerbangan antarabangsa. Hari ini, kawasan ladang di Charkhi Darri kembali sunyi. Namun legasi 349 nyawa yang terkorban masih hidup dalam setiap kokpit pesawat di seluruh dunia. Bangunan pencakar langit udara yang tidak kelihatan itu kini tidak lagi diuruskan menggunakan carta, kertas dan tekaan semata-mata. Sebaliknya, ia kini dilindungi oleh rangkaian digital global yang dibina berasaskan pengajaran paling mahal daripada tragedi pada petang Selasa itu. Berikan pendapat anda, jangan lupa like, komen, share dan subscribe. Astrolab signing off from space.